PAS menggayakan dekat Rizman Husaini. Ini idea PAS untuk Rizman. Memang orang kata PAS bercadang memang sendiri nak pakai something traditional daripada Jawa. So, itulah dia passion hari ni. PAS komen sikit tentang event malam ni, AIFA 2013. Semua seronok sekali, sekali sebab dapat jumpa ramai filmmakers, pelakon-pelakon, kru, producers, directors daripada all over Asia dan juga daripada Hollywood, daripada Bollywood juga ada. Dan PAS rasa kalau event ni boleh dijayakan setiap tahun, ianya satu event yang sungguh bermanfaat untuk kita semua dalam industri perfilman ni. Ucapan you tentang kemenangan filem kita, Song Lap dan juga Bunuhan. Saya memang sungguh bangga sekali sebab kebanyakan kemenangan malam ni pun adalah daripada Malaysia. Saya sungguh gembira untuk Bunuh Charlie, director kesayangan saya, dan juga saya juga gembira yang Chai Zee sampai nama pelakon terbaik. Just very happy lah datang sini dapat support dan juga dapat have fun dekat Kuching, dapat jumpa ramai filmmakers from all over Asia. Perkembangan terkini, Fazura? Saya sekarang akan, tak ramai lagi akan menggunakan pengkabaran filem Manisnya Cinta dengan Bernard Charlie dan Sam sekali lagi. 9 hari bulan April 2013, 9 malam, 3-3 akan mula tayangan drama Kisah Cinta. Selepas tu, rehat dulu bulan puasa, after raya pasal ke syuting filem lagi.